9, DB N27 Basi Pinji untuk membahaskan usul Basi uh, Pinji tidak hadir sesi dulu uh, Dua garis My Sejahtera yang menekat So uh, sempatlah saya dapat hadir pada bulan 7 Sempena hari lahir 34 Uh, yang berbahagia, Tuan Timbalan Speaker, Hesu Dewan uh, Selamat Kabil. Hari Lahir, Pak Sibinji. Esok, pinji. esok Speaker. Esok. esok? Esok, esok Esok kita bincang uh, Dah sampai hat de uh, Dewan Belia dah uh, Yang bahagia uh, Tuan Timbalan Speaker SU Dewan Belia, Ketua-Ketua Jabatan dan Agensi, rakan-rakan media yang masih ber uh, bersama kita dan saudara-saudari perwakilan Salam sejahtera dan salam Dewan Belia yang saya hormati sekalian uh, Pasal housing ni saya tersentuh, saya terpanggil sebab saya baru je nak apply satu housing loan kena reject. Uh, dari bank Salah satu bank uh, kawan perwakilan uh, yang lah. So kalau kita tengok uh, pasal uh, affordable housing dalam usul ini, ada dua uh, cadangan. Satu, affordable housing. Rumah mampu milik. Satu lagi, rumah transit belia. Kalau kita tengok affordable housing dengan izin di negeri lain, tadi cakap pasal Johor kan, ada pengumuman tapi jumlah besar masih belum dapat dibina. News baru tadi, berita uh, 2 hari bulan 7 baru tadi pagi 153712 unit di Johor pun belum dibina. So kalau keadaan di negeri lain berlaku macam tu adakah ia akan berlaku di negeri kita? Uh, projek uh, ataupun program ini telah dilancarkan sejak 25 tahun dahulu. So dah 25 tahun sampai sekarang 153000 masih lagi tidak boleh dibina. So that's one of the concern dengan izin. Pernah pada 2016 ada satu youth housing scheme di uh, peringkat pusat hanya mengambil perhatian 12% daripada 20,000 uh, permohonan. Sat salah satu alasan sebab mereka tidak dapat, uh, permohonan ini tidak dapat di-approve uh, di dengan izin sebab dia hutang PTPTN. Yang tadi uh, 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 perwakilan pun ada mention cakap pasal tadi, so memang penting lah. Tapi kalau kita tengok yang ni kedua-dua perkara ni, kalau kita tengok pasal housing memang penting. So se secara dasarnya pasti pinjai akan sokong usul ni. Sebab ada satu kajian 2016, 2013 di uh, negara Kanada dengan izin uh, Routes to uh, Routes to Homes: A Transit and Social Support interaction for homeless youth kajian ini tentang belia-belia yang tidak uh, mampu nak beli rumah, tidak boleh nak sewa rumah juga. So, uh, memang penting. Uh, salah uh, satu lagi uh, statistik yang saya boleh share, pemilikan rumah di negara kita oleh belia sekarang kurang daripada 20%. So, apa yang di uh, uh, yang katakan uh, oleh sungkai tadi memang susah nak bagi belia-belia sekarang nak beli rumah sebab saya menetap di Kuala Lumpur kalau nak dapatkan satu unit yang 300 ribu tu pun susah slip gaji semua-semua tu susah so saya rasa belia-belia uh, perwakilan kat Dewan ini yang pernah melalui proses ini memang faham lah tak boleh tidur uh, sampai tahu macam tu. Tapi dalam usul tu, saya ada beberapa uh, beberapa benda saya nak um uh, utara kan saya nak cakap. pertama sekali uh, saya harap jabatan kuasa mungkin boleh buat uh, kajian semula quarters-quarters yang mention dalam usul tu yang ada kosong lagi sebelum dah kita nak bina lagi banyak mungkin kita boleh buat kajian lagi quarters jumlah quarters tinggal berapa then kita mempercepatkan dulu sebab sekarang kita cakap pasal post pandemic. Kalau ada wang kalau ada uh, dana, sepatutnya kita menambah baik, bukannya membina. So kalau kita nak membina, membina itu ambil masa. Dia bukan satu hari, satu tahun. Dia lima tahun. Kalau lima tahun lagi, tambahlah belia yang tak ada rumah nak duduk. Betul. So ada ada juga yang tertumpuk kepada uh, uh, quarters tu. Tapi uh, uh, correct me if I'm wrong dengan izin. Banyak quarters quarters yang kita tengok macam terlalu tertumpuk kepada guru-guru ataupun cikgu kuarter cikgu uh, dalam kuarter cikgu pun ada juga yang kosong. So macam dalam uh, seri 6 dalam usul yang uh, dalam catatan kuasa yang dicadangkan di, di uh, oleh catatan kuasa pencelaan. Ya. Okey saya tertarik uh, berkaitan dengan kenyataan pasif pinji uh, daripada segi kalau kita bina tempohnya lagi lama. Tetapi kita sedia maklum bahawa kebanyakan kuartus-kuartus ini ditinggalkan. Sebagai contohnya kuartus guru. Dan apabila kita nak baik pulih, ia akan memakan kos yang lebih banyak berbanding dengan kita bina baru. Jadi apa pandangan Pak Pinji? Terima kasih Sungai Manik. Pasal yang kos tu pun dalam uh, carangan saya. Sebab saya tadi dalam usul tu dia ada cakap terdapat uh, apa tu tanggungjawab badan-badan tertentu untuk membaik pulih dan uh, usul tu the other mentions mungkin pihak-pihak uh, uh, tertentu itu mungkin dia akan menolak sebab bagi mereka uh, projek tu dah siap kenapa tanggungjawab kembali kepada saya kena baik baik pulih lagi so pergi balik-balik pergi balik, lepas tu kerajaan kena tanggungjawab lepas tu kerajaan tak ada duit nak buat Lepas itu uh, uh, pihak-pihak tertentu mesti buat tapi mereka tak buat. So siapa nak buat? Siapa nak baik pulih? So that's one of the thing dengan izin. Uh, satu lagi, uh, saya tengok usul di mana terdapat satu kontroversi sewaan kepada pendatang asing. Kita tengok dari perspektif tu, mari kita tengok dari perspektif yang lain. Macam mana kita nak uh, mengelakkan penyewa-penyewa rumah transit ini dia ambil peluang ataupun they use it for their own purpose dengan izin, dia sewa kepada orang lain. Dia dia dapat, lepas tu dia sewa kepada orang lain. Adakah kita akan cari satu rules, peraturan yang memang akan menyekat mereka untuk membuat benda-benda yang tidak sepatutnya? So, uh, saya rasa usul ni baik sebab pasal housing. Bukan masalah di negara kita saja, tapi masalah di banyak negara juga. So saya akan sokong tapi saya harap jawatan kuasa akan menambah baik dengan teliti dengan buat kajian semula. Terima kasih. Baik, terima kasih pasti Pinji. Seterusnya Dijemput wakilan DPN di 27 Pasir Pinji untuk membahaskan usul. Sebelum Pak Sipinji memulakan perbahasan, saya ingin mengucapkan selamat hari lahir buat Pak Sipinji pada hari ini. Sekian, silakan untuk mulakan perbahasan. Terima kasih, Yang Bahagia Timbalan Tuan Speaker. Yang Bahagia Tuan, Timbalan Tuan Speaker, Tuan S.U. Dewan, Ketua Agensi dan Ketua-Ketua jawatan, Rakan-rakan media dan serta perwakilan Dewan Belia yang saya kasihi dan saya hormati. Integrasi tujang penting pembinaan negara. Pentingnya kita menjaga dan melindungi. Terut uh, pertama sekali, terima kasih diberi peluang untuk berbahas. Uh, kita kembali kepada root problem dengan izin. Masalah pokoknya uh, kenapa kita nak wujudkan usul ini. Di dalam usul ada menyatakan penglibatan anak muda amat sedikit dalam program-program. Kenapa anak muda tidak mahu melibatkan diri ada beberapa uh, sebabnya. Sebab pertama, walaupun nampaknya sejak kecil kita dipupuk untuk mengangkat ideologi perpaduan. Namun begitu, banyak program yang dilakukan sebelum ini, masa kita kecil ke, masa kita primary school, sekolah rendah, sekolah menengah, banyak program yang dilakukan tapi willingness to participate and engage dengan izin. Mereka sudi untuk melibatkan diri ataupun tidak. Sama ada mereka dipaksa mereka macam oh cikgu panggil uh, hadir, cikgu panggil hadir itu je. Mereka duduk je tak buat apa-apa. So mereka macam tak not willing to uh, take part dengan izin. Kita suka wajib-wajibkan, eh, tapi kewajipan itu mesti disokong dengan kesedaran. Adakah cukup kesedaran ataupun awareness uh, dengan izin yang kita lakukan sampai sekarang? Uh, sebagai seorang pencara di universiti saya sendiri, ada kala saya cukup sakit hati semasa saya tanya student I, apa itu rukun negara? Mereka tak tahu. Perbezaan hari merdeka dengan hari Malaysia, tak tahu. Sampai ada kala saya tanya, siapa bapa kemerdekaan kita pun tak tahu. Masalahnya sekarang macam ni. Uh, tidak dapat dinafikan, Tuan Speaker, sampai sekarang terdapat lagi masyarakat dan komuniti, komuniti yang kecil lah, yang masih... <tuh> Terima kasih. Uh, DB bagi DB pasti untuk habiskan sikit. Saya ingat dia ada nak habiskan sikit ke lagi ke? Sebelum masuk ke poin baru. Boleh. Okey. Terima kasih. Uh, bagi speaker, terima kasih pasti benci. Pasti setuju atau tidak? Jika saya saya boleh katakan di sini antara root problem dengan izin masalah integrasi nasional dan perpaduan ini ada kena mengena dengan sistem vernacular di uh, Malaysia ini terima kasih jawapan senang tidak sebab dalam sekolah-sekolah pendidikan vernakular ke tidak vernakular pun mereka ada ajar ataupun memberi knowledge-knowledge uh, yang berkaitan dengan perpaduan, tapi kalau berbanding dengan itu saya tidak tahu, sekolah-sekolah rendah yang lain ke sekolah-sekolah yang uh, right. private yang lain ke, sama ada mereka Uh, cara mereka nak uh, ada kan program tu, sama ada tu uh, sesuai ataupun tidak, so, ataupun kita guna mojo-mojo yang lama, uh, yang tu masalah. Plan. Uh, DB Pasir penji. ada nak ingin cakap nak bagi. Sebenarnya, sebenarnya saya belum lagi masuk, yang uh, tu bukan lima ya. Okay. DB sila duduk eh. Terima kasih. Uh, saya tada, uh, tidak dapat menafikan sampai sekarang terdapat lagi masyarakat dan komuniti kecil yang masih dihantui dengan perkara-perkara insiden-insiden dulu yang telah mengugat, mengugatkan hubungan perpaduan. Tetapi sampai sekarang pun inisiatif-inisiatif masih tidak mencukupi untuk mengeratkan silaturahim di antara semua lapisan masyarakat. Saya rasa masalah sekarang tidak cukup. Bukannya tak ada, tapi tidak cukup. Kenapa? Saya nak uh, sharekan satu, kongsikan hasil kajian saya sendiri di peringkat sajana saya. Uh, di mana kajian saya sebagai seorang non-Muslim, kajian saya bertajuk Uncertainty Reduction of Islamic Among Non-Muslim in Malaysia. Singkat kata, saya tumpukan perhatian kajian saya terhadap orang-orang bukan Islam di Malaysia kenapa mereka takut sangat dengan Islam. Hasil kajian saya yang fokus kepada IKIM, result dia keputusan ada inisiatif tapi inisiatif itu tak cukup. Ataupun ada interfaith dialog tapi tak ada orang dan muslim yang participate. Nampaknya kita ada program tapi orang yang sepatutnya ber participate dalam dalam program itu tidak tidak sampai, tidak hadir bersama dengan root problem yang tadi saya mentionkan dengan izin willingness to participate kita hadir tapi willingness nak dengar nak engage tu mana tak ada so that's that's the problem Okay. secara dasarnya sama dengan usul lain saya akan sokong usul ni tapi saya rasakan uh, ada benda-benda unsur-unsur boleh ditambah baik dulu kita ada pihak kan saya pun salah seorang PRKN tahun 2006. Tapi sekarang PRKN dimansuhkan. Saya rasa adanya perlunya diwujudkan kembali dengan pendambak penambahbaikan. Mungkin dalam musuh saya sokong kewujudan akrab. Di mana kewujudan akrab ataupun mojo-mojo tersebut mesti merangkumi semua elements. elemen. Elemen-elemen yang berkaitan di negara kita. Saya tidak tahu kalau saya cakap macam tu mungkin akan oh, buat semua orang tak, uh, tak sakit hati tapi the advantage pros and cons in Malaysia baik dan uh, tidak baik di Malaysia adalah, disebabkan oleh multi culture. Kita cantik sebab multi culture tapi masalah pun datang dari multi culture. Mohon izin celah. So. Silakan. Baik, terima kasih uh, kepada saudara perwakilan Pasir Pinji. Suka so, ceritanya ingin saya bertanyakan kepada Pasir Pinji bahawa apakah pandangan saudara pasal PNG iaitu berapa lama tempoh masa untuk uh, yang disyorkan untuk kita untuk melaksanakan macam program akrab ini adakah ia satu tempoh jangka masa yang pendek ataupun jangka masa yang panjang terima kasih kalau saya boleh bagi cadangan sikit ini mesti dalam jangka yang panjang dan berterusan dia bukan satu program satu hari dia bukan satu program satu minggu tapi dia kena satu program yang berterusan Pernah uh, kita bincang dulu uh, ilmu Akademi Bilakah kita ada rasa Macam kita sayang kat Malaysia Kalau kita cakap Yang benda macam tu Macam satu tahun sekali Sempena Hari Merdeka Sempena Hari Malaysia ha, Masa itulah kita sayang Malaysia Yang hari yang biasa tu Macam satu hari dalam 365 hari So kalau nak, uh, nak uh, uh, Jawapan kepada Pak Siti panjang, bukan singkat. Okay. Saya nak lontarkan dua soalan. Uh, uh, sorry, akrab ni boleh di, diwujudkan, tapi dia mesti merangkumi semua elemen, semua elemen perlu diperhalusi uh, dan bukan dijadikan sebagai satu propaganda untuk matlamat, matlamat tertentu. Tuan Speaker minta lagi sikit masa soalan uh, saya akan gulungkan dengan dua, dua soalan. Okey. Saya nak letakkan dua soalan kepada jawatankuasa Walaupun diutarakan dalam usul Saya nak tahu siapakah Pihak manakah yang akan menentukan Kandungan-kandungan mojuk Sebab orang ataupun Pihak yang akan menentukan Beliau sama ada akan Membina ataupun Menjejas integrasi nasional Sebab kita cakap pasal Kandungan tu. apakah kandungan yang Dia akan masuk dalam akrab Soalan kedua, macam manakah proses pemilihan ikon belia sebab mereka ni sebagai inspirasi dan model mereka ni teladan kepada belia-belia di Perak macam mana kita boleh memastikan mereka menjaga teladan uh, dan mereka menjaga tingkah laku mereka sendiri sebagai, sebagainya adakah mereka semata-mata seorang key opinion leader dengan izin ataupun KOL okay. apakah tugas hakiki mereka Okay. aa uh, Sekali lagi, secara dasarnya, uh, Pak Sipinji akan sokong. PNG ada satu minit lagi. Boleh gulung. Eh? Boleh. Uh, secara dasarnya, Pak Sipinji akan sokong. Tapi, samalah. Kena ada penambahbaikan dalam usul. Terima kasih. Okey. Terima kasih, uh, Saudara DB27 Pak Sipinji. <silence> Wakilan DP 27 pasti pinji untuk membahaskan usul masa yang diberikan adalah tujuh minit. Dipersilakan. Terima kasih Tuan Timbalan Speaker, Pantun. Pemimpin belia diberikan tugas. Pemimpin belia bersedia berwincang. Usul penting mesti dibahas. Terima kasih diberikan peluang. Yang bagus uh, Timbalan Speaker, Tuan Timbalan ASU Dewan. Ketua agensi dan ketua jabatan, rakan-rakan media dan ahli perwakilan yang saya hormati. Memang uh, saya betul-betul sokong usul ini sebab tanggungjawab untuk menjaga orang tua mesti bermula dari sini, dari belia. Cuma saya rasa ada sedikit tambah baik dalam usul ini. Saya ingin mengongsikan uh, satu pengalaman pada tahun 2021, bulan 7 juga. Uh, saya diberikan peluang uh, bersama-sama dengan ADUN Pasir Pinji untuk menyertai projek PPV bergerak uh, di Perak di mana pada masa itu terdapat seorang warga emas masa itu YB Pasir Pinji dia ada tanya uh, sudah ambil vaksin ke tak jawapan dari warga emas tu dia kata apa vaksin apa covid apa itu maksud dari dari case uh, ini depa orang warga emas memang tak tahu disebabkan ada satu benda yang kita mesti uh, ambil perhatian iaitu jurang digital. Semalam saya tak sempat nak uh, bangun untuk bahas usul intap yang mengenai pendigitalan. Saya risau jurang digital yang makin serius semenjak sebelum Covid-19. Uh, masa Covid-19 dan sampai sekarang kita masih nampak lagi jurang-jurang digital. Jurang digital juga satu concern besar dengan izin bagi saya dan ini juga satu aspek yang mesti ditumpukan dalam menghadapi status negara tu. Uh, tapi dalam unsur usul uh, jabatan kuasa tadi saya nampak uh, mungkin tidak cukup yang kita nak macam mana nak jaga uh, jurang digital jangan bagi dia terlalu besar. Uh, menurut World Economic Forum dengan izin tahun 2020 ada satu report dari mereka dia mengiktirafkan dua negara dua negara yang uh, uh, dikatakan sebagai negara yang paling efektif untuk menangani negara-negara tua. Negara pertama ialah negara jiran kita Singapura. Uh, mereka ada satu uh, program ataupun pelaburan Salah satu, uh, dekat Singapura, untuk maklumat uh, perwakilan, masyarakat Singapura yang paling cepat menua dengan jangka hayat 83 tahun. Di negara pulau ini, jangka hayat mereka 83 tahun. Tengoklah, negara kecil pun dah sampai uh, tahap lagi cepat. Uh, pelabuhan, uh, pelaburan, sorry. Kerajaan Singapura dalam inisiatif pembelajaran sepanjang hayat mereka fokus untuk meningkatkan potensi modal insan masyarakat serta menggalakkan pembangunan peribadi dan integrasi sosial. So mereka ada satu program nama dia Skills Future dengan izin program nasional yang dilancarkan pada tahun 2014 yang memberikan setiap warga Singapura berumur 25 tahun ke atas satu kredit pembukaan sebanyak $550 Singapura dolar yang membolehkan mereka menggunakan untuk menghadiri kursus berasaskan kemahiran yang diluluskan. kredit ini tidak akan luput dan kerajaan akan menyediakan tambahan nilai berkala. Skills Future ini boleh dirujuk juga menawarkan program pengajian kerja untuk mengukuhkan interaksi industri akademik untuk pelajar dan uh, juga untuk perkembangan uh, kejaya. Kenapa, kenapa program ini saya, saya tertarik dengan Skills Future di Singapura sebab saya rasa konsep dia boleh kita gunakan di negeri kita untuk uh, menyediakan setiap orang katakan mereka uh, in future dengan izin tak ada tak, tak ada duit, nah tak, tak ada skill dengan uh, sebagainya, at least dengan izin kita ada satu kredit untuk mereka untuk pergi hadir khusus. Uh, dalam skim uh, ada satu lagi skim ke Singapura yang panggil MediShield, uh, MediShield Lite yang menyediakan pelindungan hayat untuk perbelanjaran kemasukan ke hospital uh, untuk warga Singapura. So plan ini uh, dia sejenis plan insurans uh, kesihatan asas dibiayai oleh melalui premium tahunan mandatory yang membantu membayar bill hospital yang besar. Tadi ada banyak penyakit-penyakit yang dinyatakan dalam usul. Semua kalau mereka nak menjalankan rawatan, semua akan charge dia tinggi. Setahu, setahu saya. So, uh, skim macam ni yang yang ada di Singapura boleh tolong untuk bayar. Manakala di negara yang kedua, yang tadi saya mention dengan izin, di Jepun. Kita semua ambil maklum kalau kita ada belajar sedikit uh, tentang latar belakang Uh, masyarakat di uh, Jepun memang mereka adalah salah satu ataupun negara pertama di mana semakin menua so uh, secara statistiknya 25% di uh, di Jepun telah mencecah lebih dari 65 tahun dan akan meningkat ke 40% uh, secara menyeluruh dalam tahun 2060 So, maka Jepun melaksanakan penjagaan jangka panjang yang komprehensif dikenali sebagai insurans kesihatan yang uh, diiktirafkan sebagai insurans yang paling murah hati dan komprehensif. So, penjagaan termasuk kemudahan penjagaan bantuan, uh, jaga di rumah dan bantuan dengan membeli belah dan sebagainya. Jepun kena uh, uh, uh introduce MedTech. Mereka... Masa, bin, masa binji, masa kurang daripada satu minit. Terima kasih saya, saya nak uh, gulungkan. Mereka mereka satu robot yang nama dia Paro, bantuan penjaga untuk bantuan penjaga mekanikal untuk penjaga. Uh, pelaburan kerajaan sebegini juga boleh mewujudkan industri pertumbuhan baharu untuk Jepun. Jadi uh, Cadangan saya, saya uh, tak ada soalan sebenarnya, saya nak bagikan uh, dua cadangan kata sebab saya baca usul tu, dia Uh, menambah baik perasaan memang baik, tapi apa yang paling penting bagi saya untuk warga emas, insurans insurans ataupun skim sebegini yang boleh menjaga mereka dari segi kesihatan, yang itu penting sekali. Dengan itu saya uh, akhiri uh, uh, bahasa saya. Terima kasih tuan. Terima kasih N27 Pasi Pinji. mahasiswa bersama MB tu, program mesra tu, saya ada dekat program-program uh, tu. Saya ada di program tu dan ada dua orang mahasiswa. Standing order. Pasir Pinji bawa standing order. 29.7 di mana uh, seseorang perwakilan tidak boleh mengeluarkan sangkaan buruk kepada mana-mana perwakilan lain. Baik. Jelapang. Sangka buruk ke tak sangka buruk tadi? Kan. Kata um, selfish tu, tu saya rasa bukannya semua Bukan. ni selfish. Pasti pinji, pasti pinji. Saya cakap itulah kenyataan. Sila tarik balik. join tarik program balik, balik ni. Pasti pinji, pasti pinji sila duduk biar saya buat ruling. Okey, uh, saya nampak uh, perkataan yang disebutkan tadi mungkin tidak boleh di, di, di apa ditujukan pada mana-mana pihak. Jadi boleh sila tarik baliklah. Okey, saya tarik balik. Mm. Saya... Oh, <laughs>